Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti mana yang diumumkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia sebelum ini, sesi persekolahan penggal 3 2021-2022 akan bermula pada 2 hari bulan Januari 2022 bagi kumpulan A dan 3 Januari 2022 bagi kumpulan B. Walau bagaimanapun, mengambil kira situasi banjir semasa di seluruh negara yang melibatkan sesi persekolahan penggal ketiga 2021-2022 ditangguhkan selama seminggu berikutan banjir besar yang melanda beberapa negeri di seluruh negara. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin berkata, berikutan itu sesi persekolahan bagi sekolah kumpulan A akan bermula pada 9 Januari 2022 dan keesokannya bagi kumpulan B. Murid, ibu bapa serta guru-guru sama ada secara langsung atau tidak langsung, juga yang melibatkan sekolah-sekolah sama ada sebagai pusat pemindahan sementara PPS ataupun sekolah yang terjejas teruk, maka KPM telah membuat keputusan bahawa sesi persekolahan penggal 3 2021-2022 akan ditangguhkan selama seminggu, mana sekolah akan bermula pada 9 hari bulan 1 2022 bagi negeri kumpulan A dan 10 hari bulan 1 2022 bagi negeri kumpulan B. Makluman tentang hal ini akan dikeluarkan melalui kenyataan media sekejap lagi.